A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita akan berkisahkan tentang Iblis. Iblis adalah satu-satunya makhluk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala atas kesombongannya untuk tidak bersujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Dikisahkan suatu waktu Iblis bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Lantas Iblis berkata, "Wahai Musa, engkau adalah manusia pilihan Allah dengan risalah kenabian daripadanya. Dan Allah berbicara kepadamu dengan pembicaraan secara langsung. Aku adalah ciptaannya dan aku dahulu pernah berbuat dosa. Maka saat ini aku ingin bertaubat atas segala dosaku itu. Maka tolonglah aku, mohonkanlah kepada Allah yang Maha Agung dan Maha Mulia agar Dia menerima taubatku." Setelah mendengarkan permintaan Iblis, kemudian Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam, "Wahai Musa, aku telah mengabulkan permohonanmu." Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam, yakni syarat diterima taubatnya Iblis ialah dengan ia memberikan sujud penghormatan kepada Nabi Adam alaihissalam yang dahulu belum dilakukan oleh Iblis. Ketika Nabi Musa alaihissalam bertemu dengan Iblis, Nabi Musa alaihissalam berkata, "Engkau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersujud kepada Adam alaihissalam di kuburnya. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubatmu." Selepas mendengar nama Nabi Adam alaihissalam, Iblis kembali merasa sombong dan marah sambil berkata, "Ketika Adam masih hidup, aku tidak akan bersujud kepadanya, apalagi saat ini ketika Adam telah mati." Iblis kembali berkata, "Wahai Musa, sungguh engkau memiliki hak ke atasku kerana dirimu telah memohonkan keringanan kepada Tuhanku. Maka ingatlah dariku akan 3 keadaan supaya engkau terselamat dari kebinasaan dalam ketiga keadaan itu. Pertama, ingatlah aku saat dirimu marah, kerana saat itu akulah yang berbisik dalam hatimu dan pandanganku ada dalam pandanganmu. Aku masuk ke dalam dirimu melalui aliran darah. Kedua, ingatlah aku ketika engkau dalam peperangan, kerana sesungguhnya akulah yang mendatangi manusia saat peperangan. Lalu aku ingatkan mereka akan anak dan isteri mereka sehingga membuatkan mereka lari dari peperangan. Ketiga, janganlah engkau duduk bersama perempuan yang bukan mahrammu, kerana aku adalah perantaranya kepadamu dan perantaramu kepadanya untuk berbuat zina." Pesanan yang diberikan oleh Iblis kepada Nabi Musa alaihissalam ialah pesanan untuk seluruh umat manusia. Maka hendaklah setiap manusia berhati-hati akan keadaan Iblis dan bala tenteranya, terutama dalam ketiga keadaan yang telah disebutkan oleh Iblis. Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Pintu kasih sayang dan ridanya terbuka bagi siapa sahaja yang hendak berdiri menghamba di hadapannya, termasuklah Iblis sekalipun. Allah akan mengampuni setiap dosa hambanya selama hamba tersebut melakukan taubat secara ikhlas dan bersungguh-sungguh. Seluruh dosa dapat diharapkan taubatnya kecuali dosa-dosa hati seperti sombong yang menghalangi Iblis mendapatkan ampunan dan rahmatnya Allah, bukan hanya kerana ketidakpatuhannya kepada perintah Allah, melainkan sebab utamanya ialah sifat sombong yang ada di dalam diri Iblislah yang menghalanginya memperolehi ampunan Allah. Maka hendaklah kita jaga diri kita agar terhindar dari dosa-dosa hati. Balaslah kebaikan yang telah diberikan orang lain dengan kebaikan yang lebih. Dalam hal ini, Iblis adalah makhluk yang selalu mengajarkan keburukan, akan tetapi masih memberikan balasan kebaikan kepada Nabi Musa alaihissalam kerana telah memohonkan keringanan agar Allah menerima taubatnya Iblis. Balasan kebaikan Iblis ialah Iblis memberitahukan kepada Nabi Musa alaihissalam agar berwaspada dalam 3 keadaan itu, kerana dalam keadaan-keadaan tersebut Iblis banyak membuat manusia menjadi binasa. Begitulah sedikit sebanyak kisah mengenai Nabi Musa alaihissalam dan Iblis. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haruslah menghindari dari berbuat dosa-dosa hati seperti yang dilakukan oleh Iblis. Sehingga kita berjumpa lagi pada kisah yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab.